Dalam pada itu, Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail mendedahkan perbadanan Menteri Besar MBI Kedah mengetahui berlakunya kegiatan mencuri unsur nadir bumi REE secara besar-besaran di kawasan kompartmen miliknya di hutan simpan Bukit Enggang Sik. Ini berikutan terdapat dua warga Cina yang diambil bekerja sebagai pakar profesional oleh MBI bagi mengkaji tapak REE di kawasan berkenaan. Melantik dan membawa masuk beberapa pekerja dari negara China, berlaku dua tangkapan. Tangkapan pertama, tidak kurang daripada 380 kampit nadir bumi. Ini bukan eksplorasi lah, ini curi. Tambahnya, sebahagian pekerja warga China terbabit juga dibawa masuk menggunakan pas sosial, iaitu pas lawatan. 21 orang warga Cina ni hang minta bawa masuk hanya untuk menjadi pekerja am seperti mana surat CEO MBI. Orang jeneri tak boleh buat ke kerja am? Orang belantik tak boleh buat ke pekerjaan-pekerjaan am ni? Kerja am ni apa? Sodok tanah, cuci sampah, basuh alat-alat gali ni. Beliau berkata demikian ketika berucap pada Jelajah Madani Dewan Undangan Negeri Dun Suka Menanti di Alustar semalam.